Keluhuran perlembagaan. Mantap. Lahir sebelum merdeka. Tahun berapa Malaysia capai kemerdekaan? 1958. Bintelijen. 1958. Siapa Perdana Menteri yang pertama kat Malaysia? Tunku Abdul Rahman. Ini memang betul. Tanggal berapa hari kemerdekaan berlaku? 31 Ogos. Mantap. Di stadium mana laungan merdeka Astagfirullahaladzim. pertama kali dilaungkan? Ni di dataran Dataran Merdeka. Ya, betul. Betul. Bendera Malaysia ada berapa jalur? Merah putih. 14. Betul. Mantap. The only Gen Z-nya mantap. Nama bendera Malaysia apa? Jalur Gemilang. Mantap. Negeri mana yang join Malaysia pada tahun 1963? Sabah Sarawak. Betul. Ai bagi jawapan. Saya nampak ada mulutnya juga. Apa lagu kebangsaan Malaysia? Kebangsaan Malaysia. Negaraku. Betul. Ada orang jawab jalur Gemilang. Cepat. Warna biru pada jalur Gemilang melambangkan apa? Namakan. Apa? Sambung. Yang ni tahu? Perpaduan. Mantap. Berapa kali Tunku Abdul Rahman laung merdeka pada 31 Ogos 1957? 3 kali. Salah. Weh. Ketiga. Berapa kali Tunku Abdul Rahman laungkan merdeka pada 31 Ogos 1957? Salah. Salah? Entah. Ada orang nak jawab. Ini memang Alis secara. Okey, berapa? 7 kali. Ya, betul. Lambang bulan dan bintang pada jalur Gemilang melambangkan apa? Bulan agama Islam, agama rasmi, bintang ada 14 negeri. Ya, betul. Mantap. Negara mana yang pada awalnya masuk Malaysia tapi keluar pada tahun 1965? Singapura. Ya, betul. Millennials. Dekat bunga raya, ada berapa kelopak bunga? 5. Betul. Wow. Apakah maksud warna kuning pada jalur Gemilang? Uish. Kad. Tak dekat. Warna kuning. 5 color tu kan? 5 color tu kan? Lalu nampak warna kuning ni kat mana? Warna kuning kat mana? Diraja. Yes. Okay, apakah maksud 14 jalur pada jalur Gemilang? Ada orang ChatGPT. Tutup. Dia ChatGPT. Astaghfirullahaladzim. Okay, jangan tengok pun. Tutup. Okay, apa maksud 14 jalur pada jalur Gemilang? Okay, alah. 14 negeri. Betul. Sebutkan rukun negara yang ketiga. Ya Rabbi, ya Tuhanku. Apa dia anak-anak? Kenapa tanya soalan lari ini Tuhan? Okay. Sabar, percaya kepada Tuhan, percaya kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan. Mantap. Lahir sebelum merdeka.